in Hotel Bangi Putrajaya. Today is 5th July. We are here for 2 nights. So here they are. Hi guys. Wow. Ah, Zin punya. Mami dah letak lah. Oh, hadiah lah tu. Okay. So, hari ni saya dengan Zin je. Mami, ni bukan A lah Zin. L. Mami pergi workshop malam ni. Zin, tengok kat luar tu. So, tengok pandang kat luar. So, adventure between me and my son. Jom Zin. Jom. Go. Okay, hari ni dengan Zin Jumaat. So, esok pun dengan Zin berdua Sabtu. So, kita jalan-jalan dulu. Jom keluar. Ni ya. Ni nak ni. Nak mana? Tunjuk nak mana? Ni. Ni. Muka tak ni? Dia nak mana? Nak mana tu? Okey. Wow. Sedap. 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 Ni. Dapat free blueberry muffin courtesy of Equatorial. Thank you. Then ni. Ya Allah, Zee, jangan. Selamat pagi. Hari ni kita nak breakfast awal. Wow, pemandangan hari ni. Okay, hari ni hari Sabtu. Bersamaan berapa bulan Mami? 7. Mana? Oh, terima kasih. Ayamnya. Ikannya sini ya. Ni dia punya. Tu tak sedap. Ni dia makan ni. Aqua.
There's no sun up in the sky, don't know why. There's no sun up in the sky, don't know why. There's no sun up in the sky, don't know why. Every Oh, tak boleh lah. Habis? there's no sun up in the sky. Oh, cakap pukul 7. Tadi Zain jom mahal. Ni dah tutup baru tahu. Macam mana Zain dah tutup? Samsung tak nak tadi. Tadi pagi tadi ajak tak nak. Esok je lah, tinggal last. There's no sun up in the sky, don't know why. There's no sun up in the sky, don't know why. There's no sun up in the sky, don't know why. Every So pergi esok Abang nak tunjuk fish. the time, the time. I don't know why. There's no sun up in the sky, don't know why. There's no sun up in the sky. There's no sun up in the sky, don't know why. There's no sun up in the sky. Zain punya fish lah. Hari ni kita makan kat Little Perak. Proses ni. Mana? Atas. Eh, Okey Zain, makanan. Hasil tangkapan Zain di kedai RM2. Zain, boleh tengok sikit apa barangan yang awak telah beli? ni. Jom. Seronok ke? Zin, Zin buat apa tu? Mandi. Okey, check out dan sambung pergi beraya. Hari ini 8 Julai 2017, raya yang ke 20 apa? 23. Nak habis dah raya. Okey, kita pergi lunch dulu di Bangi Golf Resort ni. Lepas tu kita pergi rumah Abang Wan. Jom. Lunch di Bangi